Umur bapa dah benda itu, umur bapa. Umur bapa dah? 4 tahun. 4 tahun, nah, tu nya. Siapa nama tu yang kecil tu? Yang tua? Apis Sudin. Ha? Apis Sudin. Apis Sudin. Apis Sudin? Ha. Apis Sudin. Abang yang adik nombor dua minta. Apa nak? Masuk ke muka kau? Masuk, masuk. Pegang, pegang ya. Jangan, jangan padam, pegang ya. Video ya. Mak jangan jalan. Dia makan kue. Video lah. Jangan laju slow, nanti dia punya gambar. Dia semua laju slow, timing. Mereka laju lah. Orang pihak apa lah. Pening pelak. Okey. Okey. Man kek. Oh, dah sudah sedia. Saya pilih aja. Oh, pandai. Kali yang mula payment. Makan-makan. Sama-sama. Potong-potong. Besar lagi lah. Potong sikit. Nggak tahu. Dua ayam. Dah, potong. Nak ni dah. Kau ayah. Oh, nak nak nak. Ulah nak nak melaka. Ada lucu. Makan ya.
Eh, sorong sinun na sa dua ang inun sing kan. Kudah ko. Kan. Ini lah Tolong aja, excuse me, jaga pelan-pelan. Pandai diangkat gelas tuh, apa satu kali ya. Kami ayo ngumpul. Milo ini. Milo ini kan? Milo. Milo peng, apa Milo peng? Iya kan Milo. Iya teh. Ma, atak nun kan ya? Ya, tepeng kan teh nun? Tepeng. Ya, tepeng ya. Ya, pasing ini kan. Ito yung po, Marta. Ito, Marta. Ah. Satu lagi gelas. Buka, Mak. Buka, Mak. Bos. Buka, Mak. Bos. Saya guys, nah bagi setengah lah. Op op op, asal metek wa musang guys. Itu mati. Lepas ekster. Malam malta. Yang nunggu gimana? Hei muda gigi.